dan Izu semoga bahagia dapat membina keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Encik ucapkan semoga Izu dan suami dia berbahagia sampai akhir hayat dia. Cantik Tok Hakim. Buat betul tau. Make sure sekali nafas je dia buat mandi. Apa harapan? Harap semua berjalan lancar. Tak boleh tu, aku nervous ni. Nervous tu. Iqbal Hakim bin Abdul Halim. Abah nak ucapkan selamat pengantin baru kepada anak abah yang sulung supaya jodoh sampai ke akhir hayat, murah rezeki dan panjang umur untuk pasangan korang. Bertahan lama karena tak mungkin kau temukan penggantimu. Iqbal Hakim, Ya saya. aku nikah akan dikau akan Izu Farahiah dengan mas kahwin anak aku dengan mas kahwinnya 100 RM tunai. Aku terima nikahnya Izu Faria binti Izzuddin dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Alhamdulillah. Selama saling percaya. Oh, kita orang happy sebab dia dapat jumpa The One dan kita orang harap Izu boleh buat dia happy lah. Kita orang sebenarnya berharap yang abang boleh jadi suami yang baik. Sangat happy. Doakan dia ada family yang elok, dia kena elok, bini kena elok, semua kena elok. Harap jaga je adik saya ni seperti mana saya keluarga membesarkan dia lah. Acu ni garang lah. Takut kadang-kadang lah. Itu bukan fakta ya. Itu memang betul. Antara gambar saya nampak apa? Serasi. Serasi kan, serasi. Itu macam okey je. Kita tak judge kita menerima seadanya. I love you Acu. Sudah katakan cinta, sudah ku bilang Game PUBG. PUBG. Yes. Balam siapa balam dekat Isu kan. First step ya. Okey, dan kita orang selamat pengantin baru untuk Izu dan happy birthday sebab hari ni birthday Izu. Kita mesti tak tahu nak cakap panjang sebab selalu kau yang tekong kau cakap macam ni. Ya betul. Betul. Untuk Iqbal, sila jaga Izu baik-baik. Ini betul. Yang ni kena serius. Ya, ini kena serius. Jaga Izu baik-baik dan sampai baru. Bye. Harap berjaya lah dalam rumah tangga Iqbal dengan Izu. Abang doakan tu yang terbaik untuk korang. Mana jaga diri lah, pada jaga diri dengan pasangan. Setelah solat, mak ayah, adik-beradik, jangan lupa Jaga bini baik-baik, buat rumah tangga murni semurni-murninya.